Speaker, in, in Malay, please. Pada masa lalu, kita telah menghadapi masalah pada beberapa perkara yang berkaitan dengan keselamatan negara. Dua daripada ini adalah isu bekalan minyak dan yang lain adalah air. Selama bertahun-tahun melalui perancangan strategik yang baik, kami dapat menavigasi diri supaya kami mampu membina rizab yang mencukupi dari kedua sumber ini untuk memenuhi keperluan keselamatan negara kita. Hari ini kita menangani satu lagi cabaran dan ia adalah keselamatan dan bekalan makanan. Kami telah melihat bagaimana pada tahun-tahun kebelakangan ini keselamatan dan bekalan makanan diberi perhatian. Terdapat penyakit macaw atau BSE dan kemudian selsema burung yang melemahkan keyakinan pengguna terhadap pengeluar serta pemproses dan bahkan pemerintah di mana penyakit, penyakit ini menular, malah pada bulan Februari 2003, ketika SARS atau sindrom pernafasan akut teruk berlaku di Singapura, ini dapat membawa beberapa akibat yang serius jika kita tidak dapat mengambil langkah-langkah untuk mengawalnya. Jadi, penubuhan agensi makanan Singapura atau SFA akan menjadikan kami lebih bersedia untuk melihat pelbagai aspek mengenai bekalan makanan kami dari perolehan pengeluaran kebersihan kepada penyediaan maklumat yang tepat untuk pengguna. Kita dapat melihat bagaimana selama musim perayaan dari Tahun Baru Cina, Hari Raya ke Deepavali, barangan makanan tertentu hanya akan meningkat harga. Kadang-kadang ini adalah kerana bekalan sementara terganggu kerana wabak penyakit dan lain-lain. Fahamnya faktor bekalan dan permintaan. Jadi NTUC Fair Price dan pengimport lain dengan sokongan dari pemerintah kita telah sejak kebelakangan ini secara aktif melihat sumber bekalan alternatif. Ini penting supaya kita dapat yakin tentang kestabilan bekalan. Bolehkah saya minta Menteri beri ulasan bagaimana kita menggunakan organisasi perniagaan-perniagaan kita untuk terus mencari bekalan sumber yang baru dan boleh dipercayai? Adakah terdapat keperluan bagi SFA untuk mengetuk badan seperti EDB atau pegawai konsular perdagangan di bawah MFA untuk mendapatkan bekalan makanan baru. Di negara-negara negara, -negara, negara strategi utama adakah keperluan bagi SFA untuk menubuhkan pejabatnya sendiri di negara-negara ini supaya kita mendapatkan orang-orang pakar kita di negara itu untuk melihat pengeluaran, pemprosesan dan pengendalian dalam pengujian sebelum makanan sampai ke pantai kita. Kita juga hidup dalam zaman di mana pengeluaran dan pertanian di luar negara ada bahan pengawet buatan yang ditambahkan kepada makanan. Sebagai contoh, bahan pengawet yang digunakan untuk menghentikan pengerudian dan perubahan warna makanan telah dikaitkan dengan sensitiviti dan alahan berkaitan asma dan beberapa kes. Bagaimanakah kita memantau penggunaan bahan pengawet tiruan dalam produk makanan yang diimport di sini? Beberapa pengawet sintetik ini boleh memudaratkan kesihatan. Contohnya, Oktober lalu, Pentadbiran Makanan dan Dadah Amerika Syarikat FDA mengeluarkan tujuh bahan perisa sintetik dan penambah rasa dari senarai aditif makanan yang diluluskan. Berdasarkan bukti yang dikemukakan oleh kepada FDA oleh para petisyen yang menyatakan bahawa benzofenon menyebabkan kanker kepada haiwan, FDA meminda peraturan makanan tambahan untuk tidak lagi menyediakan penggunaannya sebagai plasticizer dalam barang-barang getah yang dimaksudkan untuk kegunaan berulang dalam hubungan dengan makanan. Oleh itu, terdapat banyak perubahan dalam pengurusan aditif dan barangan lain yang berkaitan dengan rantaian makanan yang besar kemungkinan agensi makanan baru kami akan mempunyai jadual yang sangat sibuk di hadapan. Saya juga ingin bertanya kepada Menteri berapa banyak saintis makanan yang kita ada dan sama ada kita akan memperluaskan pasukan pakar kami untuk menangani peranan peranan agensi makanan baru itu. Seterusnya, di bawah penalti bagi seseorang yang didapati memalsukan atau menggunakan tanpa kuasa yang sah apa-apa pun pentauliahan, pensijilan atau tanda pemeriksaan, mahkamah yang mencuba pesalah mempunyai kuasa untuk mengarahkan bahawa apa-apa harta yang kesalahannya telah dilakukan boleh dilucut hakkan. Bolehkah saya bertanya apa yang berlaku dan kita tahu ia sering berlaku bahawa pesalah hanyalah pemajak atau penyewa premis. Bagaimanakah mahkamah mengendalikan kes-kes seperti itu? Sebuah restoran misalnya tidak memiliki premis tetapi hanya seorang penyewa. Satu lagi isu yang saya ingin tanya adalah jika ada proses untuk pemilik atau pengurusan sebuah restoran untuk memastikan semua pekerja yang mengendalikan makanan berada dalam keadaan yang baik. Adakah restoran akan dihukum jika mengatakan bahawa pekerjanya mempunyai selsema yang tidak baik dan masih ada di dapur yang menangani dan menangani makanan? Air sekali untuk melindungi kesihatan awam dan keselamatan, beberapa kerapkah audit atau cek dibuat di pelbagai restoran, restoran dan lain-lain untuk memastikan semua langkah diambil untuk memastikan standar kebersihan yang tinggi dikekalkan. Seperti yang kita tahu, pencegahan adalah lebih baik daripada bertindak balas dan menangguhkan penubuhan pemakanan selepas orang jatuh mangsa kepada keracunan makanan. Jadi skop agensi baru SFA sangat luas dan memerlukan pasukan yang besar untuk memeriksa industri makanan. Dari pembuatan <coughs> excuse me, dari pembuatan langsung ke dapur di restoran dan di tempat lain di mana makanan disajikan kepada pelanggan. Jadi tuan speaker saya menyokong rang undang-undang ini. Terima kasih.